Kev unit tarik, kita tengok Moon masuk. Kita dapat Moon, kita ini ambil oleh Polis. Okey, Shadow Gale ambil-ambil mengorbankan Lasmi dan daripada bahagian belakang datang pula naga hitam ini untuk mendapatkan double kill. Berjaya mendapatkannya dengan menumbangkan Bermes dan juga Iwan. Satu perlawanan yang menarik tapi satu pergerakan yang pantas daripada Flap Tizzy untuk memberi bantuan dan damage daripada Cloud Carl Tizzy tadi kita nampak kurang disebabkan beliau masih lagi memerlukan item. At least dia dah siap Demon Hunter Sword. Barulah kita nampak kelebihan ataupun kepedihan Blazing Duet. Ya, di dalam pertempuran yang kecil tadi kalau kita lihat dari segi gol tidak jauh beza pasukan Todak mendahului sebanyak 400 gol dengan 2 berbalas 1 dari segi kita. Cikgu masuk jaga kat atas cikgu. Cikgu tak sempat nak buat apa-apa dan akhirnya berjaya ditumbangkan di situ oleh Ribu. Cikgu tidak dijaga. Ahli-ahli pasukan yang lain sedang sibuk untuk mendapatkan pick-off. Dan ini bukanlah berita baik dan memang ada kesukaran sedikit untuk Cikgu yang menggunakan Esmeralda untuk lawan dengan Ribu yang menggunakan Alice. Disebabkan Alice punya sustainability pun sangat-sangat tinggi. Dan kita tengok sekarang ini, Calvizy dicari oleh Moon. Damage daripada Moon tiada obatnya. Dan sekarang ini Avatar of the Guardian. Alamak! Calvizy sebab melarikan diri terlalu agresif secara berseorangan Moon sebentar tadi. Cuba untuk menumbangkan Calvizy tapi Calvizy membuat permainan yang sangat-sangat bijak. Empat berbalas satu sekarang ini. Formis kena berhati-hati. Nyawa dia dah rendah. Perlu. Inilah dia. Saya rasakan mereka daripada pasukan Todak perlu berjaga-jaga disebabkan Abyssal Arrow dan datang Iwan untuk memberi bantuan. Tetapi Alice begitu sukar untuk ditumbangkan. Ya, benar sekali. Mereka daripada pasukan Todak cuba melakukan perkara yang sama di mana kita nampak Moon cuba mengkorbankan diri ataupun Abyssal memberikan masa yang lebih kepada pasukan Todak. Dan beliau dapat. Ini akan memaksa ahli pasukan Red Esports yang lain untuk datang menumbangkan Calvizy di sini. Dari bahagian atas, pertarungan yang panjang, yang lama. Okey, semua skill dikeluarkan. Okey, Shadow Kill digunakan untuk... Wow, Cikgu! Satu jok yang cantik oleh seorang Cikgu. Cikgu masih lagi hidup. Cikgu masih lagi ada. Tengok shield dia bertambah. Tetapi Moon yang mendapat kill tersebut berjaya. Dia mengelakkan diri daripada Wild Charge. Sebentar tadi, satu gameplay yang mantap, satu gameplay yang bersih daripada seorang Cikgu. Cikgu macam bawa kereta tadi, dia drift mengelak daripada terkena serangan daripada Lasti. Cukup baik permainan yang ditunjukkan oleh pasukan Todak sekarang ini. Tapi Fio kena arrow namun tidak akan berlawan. Tapi ada hati. Sebenarnya kalau di sini. Kena berhati-hati. Iwan ada dekat sini. Iwan perlu mengelak Abyssal Arrow. Berjaya mengelak. Ada 4 orang daripada Brand Esports tengah lepak dekat sini. Little Wonder akan diambil terus saja. Saya rasa pasukan Brand Esports akan mengambil Turtle ini di bahagian atas. Siku masih lagi akan mendapatkan farm. Dan kita tengok sekarang Turtle mungkin akan diambil tanpa sebarang saingan. Kita tengok Formis. Formis datang. Oh, sayangnya tak dapat. Kita tengok Calvizy sekarang ini. Okey, cuba diberikan tumbuhan. Damage yang besar tapi sayangnya Iwan terperangkap dekat situ. Dan juga X-Ray. Kira bantuan tambahan diberikan oleh pasukan yang Todak yang lain. Disebabkan mereka akan beralih ke belakang. Dan akan cuba mempertahankan turret yang ada. Oh, kena berhati-hati di sini Formis. Ribu akan kembali ke top lane. Tapi di masa yang sama, sekarang ini bukanlah masa yang terbaik untuk Bermese masuk disebabkan dia telah menggunakan skill dia untuk melarikan diri. Di bottom lane, kita dapat Calvizy akan cuba menghentak turret sebentar tadi. Cuba untuk menjatuhkan turret tersebut dan terus akan pulang semula. Cikgu telah muncul di mid lane berjumpa dengan Lasti. Tapi sekarang ini perlu berhati-hati datang Bermese. Kill Bermese masuk dan keluar. Macam tu saja, dia menggunakan kuat shadow untuk masuk dan keluar. Dan Iwan akan berpusing-pusing di sini. Cuba untuk membuka comeback. Lasti dah sampai di bahagian hadapan. Damage yang ada dalam pasukan Todak, saya rasa tak boleh nak burst Lasti dengan begitu cepat je. Dan sekarang ni tidak ada Amiga. Boleh Ripo untuk mengambil tarik di bahagian atas. Moon! Seorang di sana. Avatar D of 3 dia telah pun digunakan. Iwan saya rasa dia akan terselamat. Damage daripada Calvizy masih lagi tak mencukupi. Dan kita tengok sekarang ini mereka daripada Brand akan lari daripada kawasan purple buff tersebut di bahagian bawah. Lab Tizzy akan lawan dengan Cikgu. Datang Iwan tapi nyawa dia tambah balik.
Dan kita tengok tarik dia pakai bawah, dia akan diambil oleh pasukan Todak. Oh, hampir terkena Abyssal Arrow Flame Shot. Naga hitam telah pun digunakan. Mereka tak ramai. Mereka tak cukup kekuatan untuk lawan dengan Bren sebentar tadi di bahagian bawah. Ahli-ahli pasukan Todak yang lain masih lagi agak sedikit pasif. Tidak boleh membuat apa-apa pergerakan yang begitu. Ya Allah. Ah, Ciku. Saya terlepas apa yang terjadi. Satu demi satu. Ahli pasukan Todak dikorbankan dekat sini. Kita tengok di bahagian atas. X-Ray Moon dalam bahaya, dikejar oleh Ribu dan juga Lasty. X-Ray sustain damage yang begitu banyak. Dapat keluar daripada zon bahaya. Abyssal Arrow yang cantik daripada seorang view. Dan itu dia. Itu dia wild charge digunakan. Moon, Avatar Abdikadir sempat melarikan diri. Dan ini dia kehebatan yang ada untuk pasukan Bren. Mereka ada Marksman. Mereka ada Alice. Alice Moon merupakan salah satu hero yang boleh saya katakan agak sedikit pembohong. Benar sekali, sebab dia mempunyai sustainability yang tinggi. Boleh menambahkan balik nyawa dia lagi. Jadi memang satu pembohongan daripada hero ini. Jadi sukar untuk pasukan Todak nak menjatuhkan ahli-ahli pasukan Bren, kerana kita tahu Lasty sangat-sangat keras dan juga fear. Tapi sekarang ini mungkin ada sedikit pertempuran daripada belakang. Moon akan cuba masuk dan Formez menggunakan shadow kill sebentar tadi untuk menghalau sahaja ahli-ahli pasukan Bren e-sport. Kalau kita lihat dari segi goal Bren menjauh. Apa sahaja ini sih, ini rumah aja. No. Lasty halau lagi pula. Halo. Kenapa dia boleh ada dekat situ lah. Okay, kita tengok Cikgu. Cikgu kena damage daripada Blazing Duet. Formez dapat purple buff yang dia nak. Okay, mungkin Formez boleh melakukan sesuatu tapi lambat sedikit. Dia sangat-sangat memerlukan item. Kita tengok namun agak-agak habis ni. Battle Mirror Image pun menyelamatkan beliau. Avatar of the Guardian tak sempat kaltizi punya Battle Mirror Image. Dah habis cooldown sedikit saja lagi untuk mengorbankan kaltizi. Tapi Black Dizzy daripada bahagian belakang berjaya. Iwan meloloskan diri. Nampaknya Jiku cuba untuk masuk. Tapi saya rasa Jiku punya damage masih lagi tidak cukup. Habis Aero berjaya dielak. Dan itu dia. Breath of Dryad telah pun dibuka. Tapi hanya berjaya untuk menangkap satu orang saja di situ. Jiku dijumpai. Dia Blazing Duet. Jiku tak dapat. Tak dapat. Tak selamat. Begitu juga dengan Formez. Dia tak korban dengan Abyssal Arrow sebentar tadi. Meninggalkan Iwan berseorangan di sini. Dan kita tengok kekuatan yang ada pada Bren Esports. Bukanlah boleh dipandang rendah. Rotasi yang cantik, pick off yang bagus daripada pasukan ini. Yep, benar sekali, pasukan Bren nampak gayanya lebih baik prestasi mereka di game yang kedua ini. Dan satu lagi kill diperoleh oleh mereka di bahagian atas sebentar tadi. Jadi Bren nampak gayanya mereka sedar apa kesilapan mereka dan mereka telah memperbetulkan dengan mengambil satu hero late game, iaitu maksimum mereka. Dan sekarang ni Yuan lebih hati-hati. Tapi Bren sangat-sangat disiplin, tidak memaksa diri mereka untuk terus ke hadapan. Goal lead sangat-sangat jauh sekarang ni Cortex untuk Bren Esports. Sebanyak 7,000 dah boleh. Tapi Ciku, Ciku kena Abyssal Arrow, kena stun lagi. Payah untuk bergerak. Damage yang besar daripada Bren memaksa Ciku untuk berbatal balik. Datang pula Black Dizzy dalam bentuk Black Dragon. Ciku dijumpai oleh Ribo. Ribo agak-agak matai mencari Ciku. Datang pula Avatar of the Guardian telah pun digunakan oleh Moon, tetapi damage masih lagi tidak ada. Dan kita tengok Ribo mengganas dalam game yang kedua ini. Damage masih lagi tak ada untuk Todak. Dan itu dia Augie Shadow Kill digunakan dan berjaya menumbangkan nanti satu permainan yang bagus daripada seorang Formez. Dan tarik dia pakai bawah, dia akan diambil oleh pasukan Bren. Kita tunggu dan lihat adakah mampu untuk Formez. Apakah ia jadi tidak? Dan game yang kedua ini,